Siti Salihah merupakan seorang pelakon dan model wanita Malaysia berketurunan Inggeris dan adik kepada vokalis kumpulan Bangfis, Sam Baharom. Beliau memulakan kerjayanya dalam dunia peragaan dan komersial sejak berusia 12 tahun, seterusnya mula menempa nama menerusi watak Nora Elina lakonan beliau bersama Aaron Aziz di dalam drama bersiri dengan tajuk sama yang disiarkan di TV3 mendapat sambutan hangat sehingga mencecah 1.3 juta penonton. Kelahiran, Siti Salihah binti Mohd Baharom. 14 Mac 1990, umur 32. Basildon, England. Pendidikan, Diploma Komunikasi Massa. Pekerjaan, pelakon, model, pengacara. Ketinggian, 165 cm. Pasangan, Ahmad Lutfi Azhar, kahwin 2017, cerai 2022. Beliau memiliki darah kacukan Inggeris daripada ibunya, Tracy Johnson atau nama Melayunya Aisyah Rahman yang mengahwini bapanya, berketurunan Melayu, Mohd Baharom Abdul Rahman. Beliau merupakan anak ketiga daripada empat orang adik-beradik dibesarkan di Klang, Selangor. Abangnya ialah Sam Bangfis atau Sam yang merupakan vokalis kumpulan Bangfis. Pada tahun 2002, pada usia 12 tahun, Siti Salihah memulakan kerjaya awalnya sebagai model komersial dan pernah muncul dalam beberapa iklan TV sepanjang tempoh itu. Beliau mula bergiat aktif dalam bidang lakonan pada 2008, menjayakan watak utama sebagai Salihah dalam siri drama 8 TV, 5 Jingga. Ia merupakan peranan lakonan utama pertamanya. Beliau telah melangsungkan majlis pertunangannya dengan seorang pegawai kerajaan bernama Lutfi Azhar yang berusia 30 tahun ketika itu di sebuah majlis tertutup di kediaman keluarganya di Klang pada 26 November 2016. Pada 28 Julai 2017, Siti Salihah sah bergelar isteri kepada Ahmad Lutfi Azhar dengan sekali lafaz. Pernikahan mereka turut disaksikan seramai 200 orang tetamu yang terdiri daripada ahli keluarga dan kenalan terdekat kedua-dua belah pihak. Walaupun begitu, beliau memfailkan perceraian 4 tahun kemudian pada Oktober 2021 atas sebab-sebab yang sulit, perkahwinan mereka tidak mendatangkan sebarang cahaya mata. Pada 17 Januari 2022, Siti Salihah sah bercerai dengan talak satu. Bila sudah menjadi kaya dan usahawan yang sukses dan punya wang jutaan ringgit, pasti banyak perkara boleh dilakukan dengan mudah dan banyak juga boleh dibeli. Selain daripada mampu membeli rumah mewah, kereta mewah juga boleh dibeli dan dibuat koleksi. Begitulah yang dilakukan juga oleh Siti Salihah.